Bagi maksud menjalankan PRU yang ke-15 dan PRK Dun N66 Bugaya Sabah, SPR telah menetapkan tarikh-tarikh penting seperti berikut. Tarikh keluar RIT 20 Oktober 2022 hari ini, hari Khamis. Hari penamaan calon 5 November 2022 hari Sabtu. Hari mengundi awal 15 November 2022 hari Selasa. Hari mengundi 19 November 2022 hari Sabtu.